Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat datang ke channel Penggemar Kubis. Cerita hari ini adalah pengalaman aku pergi ke Persepolis dan Nekropolis di Shiraz, Iran. Persepolis ni ataupun orang Iran panggil Takht-e Jamshid terletak lebih kurang 60 km dari bandar Shiraz. Jadi time tu aku dengan Yazid terpaksa ambil macam local punya tour untuk naik kereta ke tempat ni lah. Jadi kita orang bayar dalam $10 pergi dan balik. Kita orang jumpa seorang lagi mama Jepun ni, join kita orang lah naik kereta. Jadi itu yang boleh dapat murah tu. Ianya dibina oleh Darius I sekitar 500 sebelum Masihi. Zaman ini adalah zaman kegemilangan Empire Achaemenids. Yang orang bina istana ni menjadi macam istana sangkut, istana hinggap. Sebabnya dia akan pergi ke sini untuk menyambut perayaan Nauruz. Perayaan Nauruz ni macam New Year lah untuk diorang. Dan itu adalah the starting of musim bunga. Kebanyakan orang Iran memang diorang bangga lah dengan sejarah tempat diorang ni. Dia akan cerita pasal Cyrus the Great, dia akan cerita pasal Scroll of Humanity. Maksudnya Scroll of Humanity ni menceritakan tentang human rights. Kompleks istana yang luas ni banyaklah tinggalan sejarah dia. Ada tiang, ada beberapa bahagian yang masih lagi elok lah, batu-batu yang ada ukiran tu masih lagi cantik. Dan istana ni musnah selepas diserang oleh Alexander the Great. Waktu tu adalah penghujung atau pengakhiran Empire Achaemenids. Mana kejatuhan Achaemenids ialah bila kerajaan Parsi kalah kepada Rom. Dekat bahagian belakang korang dapat tengok makam yang dibina dekat bukit tau. Dia macam dia ukir bukit tu, dia korek bukit tu untuk buat makam. Di makam ni makam raja dia orang lah, iaitu makam Artaxerxes 2 dan juga 3. Dikatakan juga tentera Rom banyak mencuri hasil peperangan. Banyaklah emas yang dibawa balik pulang ke Rom lah, cakap bertan-tan. Ini lepas habis berjam-jam pusing kat situ, kita orang gerak pergi Nekropolis ataupun dipanggil sebagai Naqshi Rostam. Dekat sini adalah macam tempat penguburan raja-raja diorang lah, ataupun kita boleh panggil Tombs of the Kings. Makam-makam raja ni dibuat di dalam bukit batu ni. Maksudnya dia akan korek, dia akan ukir, dia akan bentukkan makam tu lah dalam tu. Jadi macam korang tengok macam ukiran dia tu memang cantik lah. Tak tahulah berapa lama dia orang ambil masa untuk buat benda ni lah. Ada 4 makam kat sini, Darius I dan 2, Xerxes I dan juga Artaxerxes I. Mayat semua habis kena curi waktu dia orang kalah dengan Rom, dengan emas dengan semuanya kena angkut lah. Apa yang ada dekat makam sekarang ni dah kosong lah. Dia ada macam batu je lah, batu je tu je ada. Dekat bahagian bawah makam ada macam inscription tau. Dia ada macam catatan dari empayar yang dulu sampailah ke Sasani. Bertentangan dengan makam ada satu kotak batu yang dipanggil Kabaye Zartush. Maksudnya Kaabah Zoroaster. Kat sinilah tempat raja-raja tu semayang lah. Sebab dulu agama Majusi Zoroaster ni ialah agama rasmi sebelum kedatangan Islam. Dua-dua tempat yang aku lawati ni memang dalam list UNESCO World Heritage Site lah. Memang diorang jagalah untuk mengekalkan keaslian sejarah tu. Iran ni memang penuh dengan sejarahnya. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa untuk subscribe dan share.